Kan? Puan dah install ke? Belum lagi. Belum Sekejap eh, saya lagi. tengah nak Okey. cari dia punya. Okey, puan nak cari dia, puan buka WhatsApp, puan search Solving Hero. Buka WhatsApp puan, puan search Solving Hero. Nanti dalam tu ada Solving username dia. Hero. Saya ada username pula, ada lesson key. Search dekat WhatsApp, Solving Hero. Kita dah hantar kat WhatsApp, lesson key dia. Sekejap ya. Sorry, saya lambat hari ni. Tak ada masalah. Okay. Okey, jumpa kan? Okey, sekarang ni puan tengok dekat kita Okay. punya live ni. Bawah tu ada button mute, stop cam, setting dengan present. Puan tekan present tu. Tekan present, cari share screen. Please. Okay. Cari share screen. Okay. Dekat share screen tu ada entire screen. Dekat entire screen tu puan klik muka saya, ada gambar muka saya kan yang live ni. Lepas tu nanti share kamu jadi aktif. Tekan share. Tekan share ya. Okay. Okey ya, dah keluar dah. Sangkut. Puan dengar ke suara saya? Ada. Dengar eh? Okey. Sekejap eh. Ingatkan start tu sekejap eh. Oh, okey. Bawa keluar. Okey, ada tak nampak link belah kanan saya letak? Private chat. Okey, klik link tu. Nanti dia akan masuk Mega. Okey, tunggu jap. Okey, pergi dekat TikTok tu, puan pergi kat TikTok, kat ujung tu ada titik tiga. Sebelah tarikh dia ada ujung titik tiga. Klik titik tiga tu. Okey. Cari download. Dekat download tu ada download exit. Download exit. Okey. Okay, tunggu di download jap. Oh, dua kali download. Okay,
tunggu ya, dia dah habis download. Yang atas dia macam download dua kali. Puan boleh pangkas satu. Tapi tak apalah, biar je lah. Yang mana? TikTok tu dia macam download dua kali kan. Tapi yang atas tu dia download ke? Biarkan je. Satu ni tulis zip, satu lagi MSI. Oh, lain eh. Okay. Download yang zip, okay. In progress. Tunggu jap. Test terkeluar ke ada lagi? Masih ada lagi. Okey, ada lagi. Okey, tunggu sikit lagi. Okey, complete. Okey, bila dah complete macam ni. Okey, pergi dekat file. Puan pergi dekat file, beg kuning bawah tu. File warna kuning bawah tu. Cari kat dalam folder download. Okey, masuk dalam file bawah tu. Cari dalam folder download. Cari kita punya TikTok. Okay. Kat mana? Dekat. Dekat download. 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 Okay. Dia ada yang today. Tu atas sekali. TikTok tu. Okay, double click. Double click, kita install dulu. Okay, more info. Double click lepas tu. More info. Dia tulis kat sini, don't run. More info. Okay. Ada more info atas tu, more info. Belah kiri atas. Okay, run anyway. Okay. Nanti kalau ada pop-up, tekan yes. Okay, puan boleh minimiskan semua. Tengok kat desktop. Minimiskan file, minimiskan mega. Tengok kat desktop. Dekat desktop. Dekat desktop ada tak? Minimaskan mega ni. Okay. Tekan next je. Next. And then install. Install. So this one allow eh? Betul. And then finish. Finish. Okay, tengok ada tak TikTok dekat desktop? Ada. Okay, ada. Double click. Kita buka kita punya TikTok.
Dia punya key? Key dia dekat WhatsApp tadi. Dekat WhatsApp, search Solvi Hero. Dekat WhatsApp Puan kan? Puan cari Solvi Hero. Cari TikTok lesson key. Dekat WhatsApp, cari search Solvi Hero. Dekat tu ada TikTok lesson key. Pergi kat bahagian TikTok, bawah email. Dekat bahagian TikTok tu, bawah email dia ada lesson key, masukkan. Dekat WhatsApp. Sekejap ya. Buka WhatsApp, search Solvi Hero. Kat Solvi Hero nanti ada product access, ada macam-macam lah kita hantar. Cari yang TikTok punya software. Dekat TikTok punya software tu ada lesson key. Alamak, tak ada, saya tak jumpa. Jumpa tak WhatsApp Solvi Hero? Dia bagi yang salam tahun baru tu je. Salam tahun baru lagi, ada lagi tak? Satu WhatsApp je. Sekejap ya. Puan Sir Solvi Hero. Satu WhatsApp. Tak ada. Saya kena cari dekat email sekejap ya. Dekat email pun boleh sama juga. Dekat email ada juga, cari produk is access. Access dekat email, check pada access, ada tu relation key. Puan masukkan. Apa saya dapat kat sini? Video tutorial lesson je. Apa dia? Video tutorial saja. Video tutorial, okey. Atas dia ada tak? Ada email, lepas tu ada license key. Nombor banyak-banyak tu. Dekat TikTok tu, TikTok. Tak ada, saya tak dapat. Yang tutorial tu tutorial apa pun dapat? Tutorial support. ProStar. Okey, ProStar lagi. Access step 1, video tutorial. Ini ke? Itu ProStar. ProStar software satu lagi. Yang puan cari yang TikTok. TikTok tak ada. Saya tak dapat. TikTok tak dapat dia punya ni? Sekejap ya. Saya tak. Pengesahan bayaran ProStar produk. Yang lain saya tak dapat. Puan beli TikTok sekali kan? Haa. Tapi dapat ProStar je. Okey, tak apa. Okey, tak apa. Puan, macam mana eh? Okey, puan buka StreamYard, puan masukkan email dengan nombor telefon. Nanti saya check dengan HQ suruh dia hantar sekali lagi. StreamYard tu kat mana? Ya Allah, minta maaf lah, saya tak faham. StreamYard yang tadi live kita tadi. Dekat live kita tadi. Aha. Buka live kita balik. Yang saya kecilkan tadi tu? Yang minimas, yang puan minimaskan balik tadi. Mana dia? Dia ada mega tadi, yang ada mega. Cari yang ada mega, ada mega tadi. Tak, patutnya hantar tapi tak tahulah, mungkin ada error. Sekejap ya. Dekat bawah tu, dekat bawah Chrome kot. Buka Chrome, cari Mega. Buka Mega. Tak ada, tak dapat. Buka Chrome. Buka Chrome. Google Chrome yang sebelah tu kot. Yang mana? Ada dua Google Chrome tu, sebelah TikTok rasanya. Google Chrome yang sebelah TikTok. Puan klik, nanti ada Mega.
Aha. Ah tu ah, Mega. Buka Mega tu. Klik Mega tu. Yang Mega NS want to download multiple fly ni nak kena block ke ataupun allow? Ah pangkah je. Kalau allow nanti banyak sangat notification. Okay. Okay, dekat sebelah Mega tu ada Semiat. Puan buka Semiat tu. Which one? Dekat Mega atas sekali dia ada WhatsApp. Mega for Business. Bukan Mega atas sekali. Atas lagi ada Semiat. Ada okay. WhatsApp, Semiat, klik Semiat tu. Aha. Okey, klik Semiat tu puan type email dengan nombor telefon puan dekat belah kanan tu. Saya nak ambil. Tak maaf. Okey, sini dekat private chat ni. Betul. Okey. Sorry. Okey, saya nak check dengan HQ nanti puan punya email kenapa tak sampai. Okey, puan punya nombor WhatsApp. Nanti kita akan hantar baliklah dekat WhatsApp dan nombor dekat email. Ya, seminit. Okey. Mana jap. Jap saya cari link untuk ProStar jap. Dapat tak link? Belakangan tu. Okey, klik link tu. Link yang baru saya bagi, klik nanti dia masuk Mega lagi. Yang ni ProStar pula. So download. Sama juga, pergi kat titik tiga hujung, download and zip. ProStar complete. Okey, dah complete. Pergi dekat file lah bawah. File download. Pergi dekat file, dekat download. Tengok yang hari ni punya. File download tu yang kat mana? Kat bawah, yang warna kuning bawah tu. Aha. Buka tu, buka yang bawah kuning tu. Okey, ada. Okey. Jap. Puan klik belah kanan dekat ProStar tu, klik mouse belah kanan, cari extract here. Cari perkataan extract here. ProStar yang dekat download tu. Dekat download tu yang bawah tu kan. Klik mouse belah kanan dekat tulisan dia, pergi gerakkan mouse ke tulisan ProStar tu, lepas tu klik mouse belah kanan. Dah pergi kat download, pergi kat ProStar tu, klik pergi kat tulisan dia, klik belah kanan mouse, cari extract here. Extract here. Extract saja. Okey, cuba tekan extract, dia jadi macam mana? Tak ada apa-apa. Okey, turun bawah lagi. Dah extract. Kalau dah extract, puan search ProStar.
Dekat belakang kanan tu ada search download, puan search ProStar. Dan this one ke? Mana? Belakang kanan atas dekat search tu. Search download ada gambar kantar. Search ProStar. Bukan ni. Ni pangkah dulu. Pangkah dulu. Okay. Buka file balik. Uh-huh. Dekat ini minimize dulu, mega tu minimize dulu. Okey, pergi dekat yang file tadi, file download. Okey. Yang bawah tu file download. Okey. Dekat belah kanan atas ada search download. Nampak tak perkataan search download? Puan tulis ProStar kat situ. Yang warna kuning ke? Bukan yang warna kuning, yang kanan, kanan atas. Ada search download. Belah kanan search. Atas. Dekat kanan, kanan atas. Atas ada gambar kantar, ada tulis search download. Puan type ProStar. Saya tak jumpa. Kanan, kanan. Tu kiri. Kanan, atas, bawah tu. Ada search download. Turun bawah lagi. Turun bawah mouse. Search download, okay. Search download tu, cari ProStar. Type ProStar. Dia tak jumpa, tengok. Cuma type ProStar, dia keluar tak? ProZTA, lepas tu enter. Tak keluar lagi. Tak keluar lagi, maknanya dia belum extract lagi. Puan pergi dekat ProStar yang keluar ProStar tu, klik mouse belah kanan. Nampak tak today ada satu, ada ProStar tu. Pergi dekat ProStar tu, klik mouse belah kanan. Cari perkataan extract here. Sebelah kanan. Mouse belah kanan. Mouse belah kanan. Mouse klik mouse belah kanan. Bukan tu, pergi kat tulisan dia. Pergi kat tulisan ProStar tu dulu. Pergi kat tulisan ProStar tu. Baru klik mouse belah kanan. Pangkah. Ni bukan. Ini pun bukan. Ni pun bukan. Pangkah. Tulisan dia. Pergi kat tulisan dia. Klik mouse belah kanan. Mouse belah kanan. Klik sekali je. Klik sekali mouse belah kanan. Nanti dia akan keluar macam-macam tu. Cari. Extract here. Okay, klik extract here tu. Dah? Okay, klik extract here. Okay, dah keluar dah ProStar yang bawah tu. Dah berklik ProStar yang bawah tu. Okay, dah berklik, boleh minimiskan. Boleh minimize. Double click, boleh minimaskan, tengok dia nak install. Double click dia semua je. Tapi dia keluar benda ni. Dia keluar benda ni dekat open je, atas sekali. Dekat open. Dekat open, lepas tu minimaskan kita punya ni. Dia keluar handy. Pangkah. Bukannya ni. Pangkah dulu notepad ni. Itu bila extract tu keluar notepad ke? Bila saya tekan yang tadi tu, lepas dia keluar notepad. Cuba klik double klik ProStar yang atas tu dua kali. Dia keluar this one. Ini bukan ni. Yang cuba klik yang atas tu, ProStar yang atas tu. Dan ni tutup. Ada notepad je. Mana tak habis download lah tadi. Oh ya ke? Tapi dia kata complete. Dia kata complete kan, tapi tak ada software dia. Okey, tak apa. Puan klik ProStar yang bawah tu. Buka notepad tu, ada link untuk tu.
ada link which one yang yang software. Nah, info software tu copy link tu pastekan kat Chrome. Chrome tu dekat mana pula? Eh, Chrome tu dekat ni, dekat okay, copy dulu. Buka buka window Chrome bawah tadi. Yang tu betul. Memang dekat this one. Ni. So saya minimiskan. Minimiskan. Buka yang belah kanan tu lah yang ada B tu. Yang tu tak boleh. Yang tu dekat tengah lag. Yang tu. Okey. Okey, saya kena letak kat mana? Okey, mega ada 2 mega atas tu pangkah dulu 2 mega ni. Pangkah 2 mega. Dekat ada 2 mega atas tu, pangkah mega pertama, mega kedua pangkah. Okey, betul. Lepas tu tekan tambah. Pangkah 2 mega, lepas tu tekan tambah tu. Okey, lepas tu pastekan dekat atas tu. Pastekan link tu. Pastekan. Lepas tu enter. Pastekan kat situ. Saya tekan mega pula. Betul lah mega. Mega enter balik. Dia masuk mega. Okey, download yang atas tu. Ada Prostar 1.5 tu kan .exe, download tu. Klik titik 3 atas kanan, cari download. Download. Exit. Betul. Standard pun boleh lah. Sepatutnya exit. Boleh je, mana-mana boleh. Sekejap. Lagi. Okay, complete. Complete, okay. Buka file balik, cari Prostar. Buka file, download. File mega eh? File yang bawah tadi. File. Yang beg kuning tadi. Sure. Yang file warna kuning bawah. Buka balik, pergi kat download. Pergi kat download, cari Prostar 1.5. Okay. Tekan klik dekat tulisan dia, klik belah kanan mouse, cari extract here. Extract here. Okay. Extract here. Bukan ni. Bukan double klik. Bukan double klik pangkat. Pergi dekat tulisan dia, klik mouse belah kanan sekali. Mouse pergi dekat tulisan Prostar 1.5, klik belah kanan sekali mouse dekat atas tulisan dia, lepas tu cari extract here. Extract here.
Okey, dah keluar bawah tu. Set here. Yes to all. Kita nampak dah ada last month. Bawah tu ada last month. Dekat last month tu ada prostar 1.5. Double click tu. Ada last month, double click. Okay, minimaskan semua. Tengok kat desktop. Kat bawah tu ada prostar 1.5. Bukan yang tu, yang bawah. Buka balik file. Buka balik file. File download. Buka file tu, file yang kuning tadi. File yang kuning, download. Okey, ada nampak tak tu last month. Bawah turun lagi mouse turun lagi ada dekat last month. Oh. Bukan yang ni. Bukan. Tadi betul. Buka balik file explorer tadi. This one kan? Last month. Betul. Mana last month tu tak nampak. Betul. Tu. Double click. Okey, double click. Next. Sekejap tak nampak skrin. Betul next. Next. And next. Typical yang atas tu betul. Tekan yang atas typical, tekan next. Install. Install. Yes, eh? Betul, yes. Okay, tunggu sekejap, nanti finish. Finish. Okay, finish. Okay, tengok dekat desktop. Minimaskan semua, tengok dekat desktop. Ada tak prostar? Yang TikTok tu boleh pangkah dulu. TikTok tu boleh pangkah dulu. Nanti saya check dengan lesson key, hantar balik. TikTok tu pangkah dulu. Okay, buka prostar. So this one, yes eh? Itu. Okay. Okay, buka dengan prostar. Masukkan lesson key. Cari kat WhatsApp tadi kan lesson key dia. Lesson key. Okay, log in. Kita masukkan log in. Okay, cara nak guna prostar ni, first kali puan ada nampak tak account name? Belah kiri ada tulis account name. Dekat account name tu, puan tuliskan nama puan punya Instagram. Account Instagram punya Instagram. Instagram puan, apa nama dia, tuliskan dekat account name.
Oh, tapi saya install dekat dekat telefon, dekat komputer saya tak install. Ah, tak apa, tak apa. Macam Masukkan je. Masukkan je yang dekat telefon punya tu kan. Kan je dia punya nama dia. Okey, dah masukkan nama dia, puan tekan tambah. Bawah tu sekejap, ada tambah, puan tekan tambah. Nanti dekat list account akan keluarlah nama Alfayah Semenyih. Sekejap ya. Alfayah. Saya tak tahu anak saya yang buat ni sama ada dia tulisan dia cantum ke ataupun tak apa, tak apa. Tak apa, isi dulu. Lepas tu puan tekan add yang bawah tu, nanti kat atas tu ada. List account akan add. Ada. Aha. Dah keluar tak dekat list account atas tu? List. Okay. Tak ada, tekan okay. Tekan okay. Okay. Nanti dekat list account tu ada Alfayat semuanya. Keluarlah. Dah keluar. Kalau ada Instagram lagi, puan boleh letak lagi lah dekat account name. Kalau ada account kedua, account ketiga, puan boleh letak lah. Lepas tu tekan tambah je. Nanti dekat list account tu akan ada. Okay, ini yang pertama lah. Puan kena, okay. Lepas tu puan kena klik dekat list account tu Alfayat Semenyih tu kan. Klik dekat list account tu nak Alfayat Semenyih. Lepas tu puan tekan refresh yang bawah tu. Bawah tambah tu, yang tengah-tengah tu, puan tekan tu. Tekan yang tu. Tekan double click. Sekali je. Okay. Tekan nama Alfayat semuanya. Lepas tu turun mouse ke yang bawah tambah tu. Ada gambar bulat tu kan, yang tengah-tengah. Tekan okay. Tunggu sekejap, masuk. Puan kena login lah dekat sini. Ada login, puan kena login. Gunakan email yang puan buat Instagram dengan password dia, masukkan login. Okay, login. Tak, password dia kata tak correct. Ha. Password tak betul dia kata. Saya try sekali lagi. Cuba isi. Mungkin urut besar kot. Cuba buat urut kecil pula. Panjang sangat tu. Betul tu pasal panjang macam tu. Correct juga. Betul ke pasal puan panjang tu? Tak, saya tadi tu saya tak saya tak buang. Password incorrect. Terus double check yang password. Kenapa kan?
password tak betul dia kata. Tak apa kita dah. Kalau tak boleh juga, korang klik bawah tu lah forgot password. Sebab yang buat ni anak saya, itu yang saya tak tahu sekejap ya. Okey, baik. Send security code ni kat mana pula? Dekat email lah, dia akan hantar dekat email Alfayat tadi semuanya. Send security code. Puan buka email, buka email tu nanti dia ada bagi nombor, ada 6 nombor, puan isi nombor tu. Buka email Alfayat semuanya tadi. Ada 6 nombor. Dekat email tu, Instagram hantar. Email. Saya tak tahu dah telefon baru ni. Dekat email Alfayat semuanya. Email Alfayat semuanya @gmail.com. Okey. Buka email tu, cari Instagram. Instagramnya email ada 6 nombor dia bagi. Puan type nombor tu. Kata Sami. Tapi dia kata please check the code when send. Sami eh? Sami. Betul tak nombor dia? Betul. 592-748. Tapi dia tak boleh submit. Okey, tak boleh get new one. Dekat bawah submit tu ada get new one. So dia hantar baru. Get a new one, klik tu, puan check balik email. Ada tak dia hantar yang baru punya? Dia tak hantar lagi. Tak hantar lagi, puan refresh. Ada sampai tak? Kalau tak sampai, puan keluar balik, puan masuk balik dekat email, dekat telefon tu. Tengok, ada tak sampai? Ada tak sampai? Tak sampai? Tak sampai, kalau tak sampai, ada promotion tak? Ada, dekat email tu ada promotion tak? Puan klik promotion tu, takut dia termasuk kat promotion. Promotion pun tak ada. Promotion pun tak ada. Okey, dia hantar baru. Dia kadang-kadang termasuk kat promotion. Kadang-kadang lambat sikit. Okay, dah tu kami. Kenapa tak boleh masuk satu lagi number?
Boleh delete. Cukup. Okay, 7 nombor. Ha. Okay. Okay, dapat masuk dah. Okay. Ni apa benda ni turun? Scroll ke bawah. Okay. Scroll ke bawah ada. Scroll ke bawah sekali. Ni aircon baru ke Puan? Tak, aircon yang saya daftarkan. Okay, tak apa. Kenapa dia keluar suggestion tak apa. Puan, kenapa tak ada gambar rumah tepi tu? Ada macam gambar rumah dekat tengah-tengah. Ni ke Om? Dekat atas kanta tu. Cuba klik yang klik situ. Dia akan refresh. Om. Saya tekan tak ada apa-apa. Okey, kalau tak ada apa-apa, Puan naik ke atas, ada gambar refresh ke atas tu. Ada tak nampak tulisan automation? Bawah automation tu ada alfayat semenyih. Lepas tu dekat alfayat semenyih tu, bawah dia yang ketiga tu. Ada macam gambar bulat. Puan tekan yang bulat tu. This one. Alfayat semenyih. Yang dekat tambah tu ke? Bukan yang bawah, turun bawah lagi. Bukan bulat yang ni. Bulat yang tengah tu, alfayat semenyih yang tengah-tengah. Nampak tak automation dekat tengah-tengah tu? Automation, dah terbuka dua. Which one? Alamak. Automation dekat hide this account and then automation. Automation, ada nampak gambar bulat tu yang kat tengah-tengah tu. Turun bawah mouse. Yang ini ke? Automation turun bawah lagi mouse. Mouse turun bawah, ada yang bulat, ada bulat tengah tu. Klik tu. Betul. Okay. Klik tu, refresh. Dah sudah. Sekejap nak tengok dia masuk tak Instagram Puan. Dia masuk sini juga lagi. Okay, tak apa. Dia masuk sini tak apa. Okay. Sekarang ni pertama sekali nak buat untuk account ni. Okay, Puan pangkah dulu. Pangkah dulu prosta, kita start dari mula lah. Okay, pangkah dulu prosta ni. Okay, buka balik prosta, kita start balik semula daripada awal. Pangkah dulu, okay, buka prosta. Kali pertama nak guna, buka prosta. Lepas tu tekan login. Tekan login. Lepas tu tekan yang dekat list tu, tekan alfayat semenyih. Lepas tekan alfayat semenyih tu, tekan yang tengah tu, yang gambar bulat tu, yang macam refresh tu. Lepas tu this one. Ini ke? Okay, dah masuk. Dia dah masuk. Dia dah masuk. Dia dah masuk. Lepas tu cara nak guna dia, Puan tekan get info. Kali pertama nak guna, Puan ada nampak tak get info? Dekat automation ada get info. Klik get info. Okay. Dekat get info tu, Puan klik alfayat semenyih. Nampak tak select account tu, Puan klik nama alfayat semenyih. Klik sekali je. Lepas tu dekat bawah, tempat kosong tu, klik sekali je kat situ alfayat semenyih. Dekat bawah tempat kosong tu ada Instagram username. Dekat Instagram username tu, Puan type, Puan buat business apa kan? Saya dah tak ingat pula. Dekat mana? Dekat user ID ni ke? Username? Kan? Dekat Instagram username yang bawah tu. Instagram username bawah. Turun mouse ke bawah. Okay, nampak. Puan buat business apa? Saya tak ingat pula. Farmasi, okay. Kalau farmasi biasanya kita akan target agamawan lah. Puan type contohnya Datuk Kazim Ilyas Datuk Kazim
Lalu Kazim Ilyas ada tak? Dia bukan rapat DATO DATO Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Ilyas dia E. E L I A S. Biasanya kalau produk kesihatan kita target nama masjid ke agamawan ke kita target yang macam tu biasanya. Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Okey, rapat semua. Okey, dah tulis nama pesaing kita. Kita tekan start je. Tekan play, play. Kat bawah tu ada gambar play dengan stop. Bawah dia sekali, belah kiri bawah ada play dan stop. Tekan gambar macam play tu. Okey. Tekan, tunggu. Bila kita tekan play kat bawah ni, dia akan keluarkan semua follower Ustaz Kazim Ilyas lah. Semua follower Ustaz Kazim Ilyas. Biasanya follower dia orang yang dah berusia sikit lah. Kita akan target produk kesihatan kita dekat dia orang lah. Username tak betul dia kata. Sekejap Datuk. Datuk Ustaz Kazim. L1. Ilyas L dia satu je. Kazim Ilyas. L1 je. Okay. Yang tu check username tu. Okay. Tekan play balik. Play yang kat bawah tu tekan play balik. Bila dekat play, nanti dekat tengah tu, dekat result get data tu, dia akan keluarkan semua follower Ustaz Kazim. Ustaz Kazim lah. Dia akan keluarkan semua follower Ustaz Kazim. Kita akan follow lah diorang nanti. Dia akan keluar. Puan tunggulah nanti. Puan tunggu dalam 5 minit ke. Contohnya dah 5 minit. Puan tekan stop je. Stop tu tekan dekat? Sebelah play tu, sebelah yang play yang bawah tu kan. Ada gambar macam stop. Puan tekan stop. Puan ingat kan? Mula-mula buka. Tekan stop dulu. Okey, tekan stop. Mula-mula buka. Buka prosta, lepas buka prosta nanti pergi dekat get info kan. Pergi dekat get info, puan type nama agamawan ke. Kalau buat kesihatan kita type agamawan, Ustaz Kazim ke, Ustaz apa. Type lah Ustaz Roslan ke, type nama username. Lepas tu puan tekan play. Bila puan tekan play, nanti username dia akan keluar kat tengah tu. Okey, lepas username dah keluar kat tengah tu, kita nak ambil database diorang lah. Kita nak database diorang, get data finish tu tekan okey dulu. Ada pop up keluar get data finish, tekan okey dulu. Okey. Nak ambil database diorang, puan tekan play yang kat tengah tu. Sebelah dia. Itu untuk ambil database diorang lah. Nanti kalau ada nombor telefon ke, ada email ke, dia akan keluar lah dekat belah kanan tu. Nanti kita boleh hantar WhatsApp boleh, boleh hantar email boleh dekat diorang. Kalau ada promosi, kita boleh hantar email kat diorang, boleh hantar WhatsApp. Kalau ada nombor telefon atau email, dia akan keluar. Yang ni dia tak letak dalam telefon email. Dia akan keluar satu-satu lah. Dia akan keluar satu-satu. Oh, ramai yang tak letak nombor telefon email. Tapi macam ni lah, kita tunggu je sampai database keluar. Nanti kita dapat database, kita boleh hantar promosi lah kat diorang. Itu yang pertama. Itu yang pertama, akaun Prosta untuk cari database. Apa ingat tak rasanya? InsyaAllah, insyaAllah. Okay, pergi dekat get info, type nama pesaing kita. Tak pun naik, type nama farmasi lain ke. Lepas tu tekan play. Dia akan keluar database. Dekat database tu tekan play untuk kita dapatkan database. Tapi ni banyak tak banyak database dapat. Nanti dia akan bagi alamat ada. Kalau diorang tak alamat, kita boleh dapat alamat. Kalau diorang tak nombor telefon, kita boleh dapat nombor telefon. Kalau diorang dapat email, kita boleh dapat email. Okey, itu yang pertama. Puan tekan stop dulu. Nanti biar lagi puan sambung lah ambil database. Puan tekan stop yang tengah.
desktop yang tengah tu, itu fungsi yang pertama untuk kita dapatkan database. Okey. Okay. Stop, okey. Ada pop-up stop tu, lepas tekan okey. Okey, sekarang ni puan copy username yang tengah tu. Semua username yang kat tengah tu puan copy dulu. Yang dekat get data. Dekat get data tu puan copy semua. Follower Ustaz Kazim yang kita dah keluarkan tadi kan, yang kita keluarkan tu puan copy. Dia banyak lagi tapi kita tekan stop tadi, ada keluar sikit je lah. Okey. Copy. Okey, sekarang ni puan pergi dekat automation pula. Tadi dekat get info, ni dekat get info. Puan pergi dekat automation. Fungsi kedua berada di automation. Okey, dekat automation tu ada butang follow tu kan. Puan paste kan kat tengah tu Instagram username tu, puan paste kan yang puan copy tadi. Paste kan. Okey, dah paste kan. Puan tekan start je kat bawah tu. Ada start. Start follow. Start follow. Bila puan tekan start follow, dia akan automatik lah follow seorang-seorang follower Ustaz Kazim ni lah. Dia akan follow seorang-seorang. Kalau FBOOM dia akan tulis sukses. Tapi kalau ProStar ni dia tak ada tulis sukses lah. Dia keluar warna. Kalau warna hijau maknanya dah sukses lah. Kalau warna merah tu fail lah. Oh. Nampak tak kat nama tu warna hijau? Warna hijau tu dah berjaya pokok lah. Dia sehari kita akan follow lebih kurang 150 orang lah. Sehari kita akan follow lebih kurang 150 orang. Biasanya daripada 150 orang tu, lebih kurang 20 ke 30 orang akan follow kita balik lah. Dia tak macam TikTok. TikTok kalau kita follow 150 orang, dalam 100 orang akan follow balik. TikTok lagi laju lah. Kita guna software TikTok. Kalau guna software ProStar ni, dia slow sikit lah. Kita follow 150 orang, dalam 20 ke 30 orang akan follow kita balik nanti. Nanti follower kita akan bertambah lah. Perlahan-perlahan akan grow, bertambah. Ini fungsi kedua untuk tambah kita punya follower. Okay. Dah dua dah ada follow kan. Ni samalah macam FBOOM kita tinggalkan je sampai dia follow habis. Dia dah dua dah. Okay, puan tekan stop dulu. Okay. Dia sehari, saya nak ingatkan, dah sehari Instagram dalam 150 je lah boleh. Tak boleh lebih. TikTok pun sama, sehari dalam 150 je. Kalau dia puan follow, dia akan, dia tak follow lah. Dia unfollow balik. Okay, itu yang pertama. Itu yang kedua. Tadi kita dapat database. Yang kedua, kita nak tambah follower. Kita copy get info yang tengah tadi kan. Kita paste dekat username, kita tekan start je. Untuk tambah follower. Lepas tu yang ketiga, ada auto engagement. Auto engagement kat mana puan nampak tak like? Ada sebelah follow tu ada like. Nampak tak ada kat follow? Tekan like tu. Tekan like tu. Tekan like tu. Sama juga. Dekat Instagram username tu puan pastekan yang kita copy tadi. Pastekan balik. Pastekan balik. Lepas tu dekat bawah tu ada like atau komen. Dia boleh pilih salah satu je, like atau komen. Kita pilih apa, like lah, yang komen. Yang komen tu unpick. Okay, kalau kita pilih komen, kita tulislah nak komen apa. Selamat pagi ke, selamat petang ke. Nanti dia akan komen sorang-sorang lah dekat username ni. Kita akan like je. Lepas tu sama juga, kita start je bawah tu. Kita start, dekat start dia akan like lah posting username yang kita paste ni, sorang demi sorang. So sekarang tekan start. Tekan start, tengok jalan, tekan start. Dia pergi dekat posting orang yang pertama ni, dia akan like lah posting. Orang ni dia tak ada posting dia. Jadi kalau ada posting dia akan like lah. Dia pergi ke orang nombor dua pula, nanti dia akan like lagi. Dia keluar posting dia akan tekan like kan.
Kalau kalau komen, dia akan komen lah. Dia boleh buat salah satu je, tak boleh buat dua-dua. Like okay. Ataupun komen. Itu fungsi yang ketiga. Dia lebih kepada kita nak buat branding, branding lah. Kita nak buat branding, nak naikkan follower dengan nak dapatkan database. Okay. Okay, yang ketiga, yang seterusnya, ni puan tekan stop dulu. Teruskan ni puan tekan stop dulu. Stop dekat sini, dekat bawah ni. Kat bawah, stop dulu. Okay. Yang seterusnya ada fungsi, puan nampak tak auto? Sebelah like tu ada auto. Tekan auto tu dulu. Tekan auto. Okay, auto ni ada kita nak buat posting biasa lah. Mungkin nak buat posting biasa. Masukkan gambar, masukkan caption. Tekan start, nanti dia akan post kat Instagram kita. Contohnya masukkan gambar produk. Lepas tu letaklah gambar. Letaklah caption. Fungsi produk tu. Lepas tu suruhlah dia tekan link di bio. Macam tu, tekan link di bio untuk info. Dia macam nak buat posting biasa lah dekat telefon. Cadangnya cadangnya nak buat schedule post, tapi dia tak dalam pembangunan lah, tak siap lagi. Jadi boleh buat posting biasa je dekat auto ni. Okay. Maksudnya kita letak gambar whatever lah, gambar yang kita nak post tu. Lepas tu kita tekan add picture. Tekan add picture, masukkan gambar, contohnya gambar farmasi ke, gambar staff ke, gambar tahun baru China ke. Padahal taklah caption selamat tahun baru China. Letaklah hashtag Instagram. Instagram kan kena hashtag kan? Hashtag lah. Letak hashtag farmasi semuanya. Empat hashtag. Lepas tu kita tekanlah start. Nanti dia akan post. Dia akan itulah biasa. Biasanya empat lah hashtag. Kalau kita tengok yang Muhammad Fidaus tu, dia akan letak banyak lah hashtag. Nampak tu? Dia letak banyak. Sebab Instagram memang hashtag lah. Dia kena hashtag. Bila orang search, dia akan jumpa. Biasanya empat lah, minima empat lah. Saya suruh tak empat hashtag. Okay, itulah tiga. Nanti akan datang sebelah auto tu ada lagi satu fungsi, PM. PM tu untuk kita auto inbox kita punya followers seorang-seorang. Tu pun tengah buat lagi ni. Tapi dia tengah stop sekejap sebab dia tengah nak update FB kita dengan fungsi baru. Jadi Prostar ni dia terstop lah. Developer stop sekejap dia sebab dia nak, tengah nak update kita punya FBOOM. Nanti lepas dah siap update FBOOM, kita akan sambung balik lah update Prostar. Nanti untuk auto tu puan akan perasan ada satu lagi lah fungsi untuk auto PM. Kita boleh PM seorang-seorang lah follower kita nanti macam FBOOM juga. Itulah ada lebih kurang 4-5. Dia lebih kepada kita nak buat branding, nak growkan kita punya follower dengan nak dapat database. Untuk marketing, tak siap lagi. Untuk marketing atau auto PM tu tengah nak buat. Lebih kepada database dengan branding lah. Marketing akan datang lah. Auto PM tu tengah buat. Puan ada soalan tak? Okey, maknanya macam sama juga macam FBOOM. Dia kena upgrade selalu ke dia punya tu? Betul. Setiap kali Instagram update dia punya software, kita kena update. Sama je semua. Yang tak perlu update sekarang ni kalau puan ada FBOOM X lah. FBOOM X. Oh, yang tu saya tak ada. Kalau FBOOM X dia tak perlu update dah. Sebab HQ ada server, HQ boleh tolong update. Yang lain semua tak ada server. Kena update manual lah, kita kena update. Setiap kali Instagram update dia punya software, kita kena update juga. Nanti kita akan tahulah dalam Telegram update. Okay. Dia sama je. Okay, puan ada soalan tak lagi? InsyaAllah cuma yang ini Prostar ni kita belum boleh buat marketing lagi lah ya. Kita boleh buat database, dapat database tadi kan, dengan branding lah, nak tambah follower. Untuk branding, nak tambah follower, marketing akan datang lah. Okay.
sama juga dengan TikTok. TikTok pun sama. Nanti TikTok akan ada untuk untuk branding ada, untuk marketing dia ada schedule post lah. Dekat TikTok ada schedule post. Kau post video untuk 10 hari, nanti tak payah jagalah TikTok pun. Automatik dia akan post setiap hari sampai 10 hari. Okay. Tapi tu nanti saya check balik lah. Saya check balik dengan HQ sebab hari ni hari Ahad. HQ cuti. Jadi cuti, saya kena check esok lah. Nanti saya saya suruh dia hantar balik kat Puan. Ada soalan lagi tak Puan? Okay, saya faham yang ni. Okay, nanti kita akan jumpa lagi lah untuk TikTok pula. Sebab saya boleh. Sebab saya pun terkejut macam mana boleh tak sampai. Biasanya sampai kita punya software. Tapi tak apa. Kita akan hantar balik lah nanti. Okay. Okay, kalau tak ada soalan, kita akan tamatkan di sini lah pun. Okay, terima kasih kena sabar bantu saya untuk faham benda-benda ni semua. Puan sambung lah tadi. Puan sambung lah tadi, get info. Puan sambung lah start untuk dapat data base balik tadi. Tak pun yang auto follow tadi, puan tekan kat follow, puan tekan start lah. Buatlah salah satu. Sambung tu dia buat kerja. Okay, terima kasih. Okay, sama-sama. Saya tutup Okay, boleh.